अरे बागन में रखो लोगों को आनी चाहिए खो जाएगा ना मैं ओए जिंगरो ना मैं रखो मुदका चारा अंबी मुखी मीमांग दोनों ना आई बिजो जुझ के दिखते हो anak cem mengses nak ngomong mai ku ha ni jao nak ku ambil mungkin pakalah ka bibi ma dah aku dah kena pun ambil bibi ha aku kalah ka ha padi girang tak ka selama selama mukan burung cincin tak ka ai boleh tu sen mata kasih ma bucu mamong memang buat tinggi tarya benjuk nikudin adik kak sana tu lagi hai tahu di kopram selma cek nama ami nak pang ah sendiri ping haban tak pli ping sekali ni dia ba kau nak sendiri ping oi kali kata bini sendiri mili haba tu pakis pakina you quest apa ba pokok dia aku nak mandi kita nak sendiri mili ya cara nan tahun dini bi kali kata ku de walau aku nak cuci sinu Pani mimil dekis tanpa, pani mimil dekis tanpa dekat tu kita dia. Kita mau kuli sejarah. Masuk tu dari nukcak tanu pani dekping, pani dekping. Macam tak sih di sebelah ni dah. Aduh mau kawat kuku kuku. Ari baca gemai kacok ni di luar. Mampi mukti kegepaan mak. Cara bila dia aku kali kacok ni, entah ku bang nak lap. Yes, sangat mak kita mampi mukti. Ari pan grapon. Mampi mukti kegepaan grapon itu ni kat kena di sandingin ane. Aibu ambil ah, itu yes, kena mana. Eh ambil mukti, nanti yang ni inde. Hari, siapa yang terima mah? Kau ran belum hari ya. Hatta dia bulan tu gua hari ni kacau. Gua ambil mukti nampak ni gila kacau. Cara kebetulan selain mana bawa betul istilah jauh miman wagam nak cakap ni ya. Makang bawa bukti bukan muka, cincin tak play gua. Adi nanti senu, respena bibik bina ni pulang dari tapana. Ada dia cuit tu si jauh jangan tengok lagi. Bani ambil mukti, bani mai kendi kendam kuari kat. Nah, bani nangkam nangkam nangku bani kaklah bebu baru naya. Jarak bawa nuke tungjuk berasung aku itu. Anak di rumah sekolah bandi kali katamu. Jalan aku kembali dengan tanggian. Hei, dengan jari ambil mungkin bangun. Wah, aku cincin tak kau. Wah, kau bagi semua susah jago nanti apa? Jalan aku kembali dengan tanggian. Aku kembali wakam semua nak kah? Suna, buat apa bibi na? Woi, suna. Am, angin kepada mukronen suna tak kau? Suna tak kau buat jauh tu nih ya? Ma buat aku apa tadi patna manjuk? Wih, patna mana wih? Nanti rangti semul cikgu apa patna mana ni agak nama tahu tiba aku pun patna mana jauh.
왜 자수온 닭 빠지고 나? 다운 자수온데 스텔렌 등 타야. 아 마시 분에 공하신 친구네 특사. 공하긴 봐. 살라리 그 달래 달래 그기나 봐니. 그런 말 무슨에 닭가 봐니. 와가 무슨에 이래 닭가리 갈리 그기나 비슷한 거 봐니. 아, 갈비. 아우, 마라 뚜레. 마이 자켓 속박 비중아. 마마 야. 마라 뚜라. 아, 자르 속박 속광고 자르 죽이 죽디. 에이, 그 끝나고.